Polis Diraja Malaysia PDRM Langkawi kini bersedia sepenuhnya bagi menghadapi hari pembukaan rasmi 5/19 esok. Seramai 1,234 anggota dari IPD Bukit Aman dan anggota kontinjen Kedah dibawa masuk ke pulau itu bagi membantu melancarkan lagi acara pameran udara dan maritim terbesar Asia Pasifik itu. Ketua Polis Daerah Langkawi, Superintenden Muhammad Iqbal Ibrahim berkata anggota yang dibawa masuk akan bertugas di Langkawi sehingga dua hari selepas berakhirnya 5/19. Pihak polis telah bersiap sedialah dan kita pun mendapat bantuan daripada luar saja 1,234. Dan pada ketika ini 1,234 personel itu sudah ada di dalam Langkawi. Dan bermulanya pagi besok memang actually dah Irwan Fatih dah masuk, dah bermula dah pun penugasan tu sejak daripada semalam untuk dua hari sebelum dan mereka akan keluar selepas dua hari selepas. Dan semuanya insyaAllah akan berjalan seperti mana yang telah direncanakan lah. Beliau berkata kepada media selepas menyempurnakan Hari Polis Peringkat Daerah Langkawi kali ke-212. Tambahnya kawalan keselamatan turut akan dipertingkatkan dan kebanyakan laluan sepanjang 5/19 turut diubah suai bagi memastikan kelancaran trafik. Dewan Pameran Antarabangsa Mahsuri MIEC dan Resort World Langkawi merupakan dua lokasi utama pameran menjadi fokus utama PDRM sepanjang berlangsungnya 5/19.